Salah satu peranti Vivo terbaik di bawah harga RM500 iaitu Vivo Y11 ditawarkan dengan harga RM469. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak bincang sikit, kita nak review sikit apa yang best sangat tentang Vivo Y11 ni yang dijual dengan harga bawah RM500 dan adakah berbaloi untuk anda beli. Jadi jom kita mula review. Vivo Y11 ditawarkan dengan dua jenis warna, iaitu warna yang pertama ialah warna merah dan satu lagi ialah warna biru yang anda tengok dekat yang saya pakai sekarang ni. Warna biru dia nampak macam warna biru dan juga kehitaman sedikit dan nampak bahagian belakang dia ada rekaan seakan kaca. Dia dijual dengan harga RM469 dengan chipset Snapdragon 439, 3GB RAM dan juga 32GB memori, yang mana bagi saya dengan penawaran RAM dan juga memori yang agak besar, dia agak berbaloi lah. Kalau anda rasa nak beli, anda boleh check link dekat bawah yang mana saya dah sediakan link untuk Lazada dan juga Shopee. Okay, first kali kita tengok rekaan Vivo Y11 ni. Kalau anda tengok dekat bahagian belakang ni, memang akan nampak seakan kaca tau. Memang menarik, dia nampak seakan peranti kelas pertengahan. Vivo Y11 sebenarnya merupakan sebuah peranti kelas permulaan yang mana dia menggunakan Snapdragon 439 sebagai chipset. Dan kalau anda tengok dekat bahagian depan dia, dia ada notch berbentuk U, yang mana kalau anda jenis suka peranti kelas pertengahannya, ini ialah merupakan perkara biasa. Untuk kelas permulaan, ini merupakan perkara yang agak baru lagi lah, yang mana selalunya kita ada bingkai yang agak tebal, yang ini kita ada notch berbentuk U. Jadi bagi saya rekaan dia memang rekaan peranti kelas pertengahan lah, memang tak lari lah. Kalau tengok semuanya memang nampak macam kelas pertengahan. Jadi dekat bahagian atas kita tak ada sebarang port. Dekat bahagian kiri kita ada slot SIM, yang mana slot SIM ini menyokong 2 SIM serentak berserta 1 slot untuk memory card. Dekat bahagian bawah kita ada headphone jack, kita ada mic, kita ada slot micro USB dan juga speaker. Dekat bahagian kanan kita ada butang kuasa dan juga butang kawal bunyi. Dekat bahagian belakang kita ada dua jenis kamera, iaitu 13MP dan juga 2MP untuk bokeh. Tak lupa juga kita ada flash dan juga fingerprint sensor. Dekat bahagian depan kita ada screen 6.35 inci dengan kamera 8MP. Okey, saya dah guna peranti ni hampir sebulan dan saya merasakan inilah peranti Vivo yang memang smooth lah untuk peranti kelas permulaan. Okey, dua benda yang saya sangat suka dekat Vivo Y11 ni. First kali ialah dia punya multitasking. Multitasking dia memang smooth. Kalau anda guna apps yang ringan-ringan macam Facebook, Instagram, anda buka esok pun dia still lagi ada dekat background. Kadang-kadang saya main ML kan, saya main biasalah. Kadang-kadang kalah, saya terus tekan button home yang mana saya tak exit pun. Keesokan harinya saya nak main balik, yang mana saya tekan je ML, dia terus buka dekat game start tu, yang mana saya tak perlu tunggu loading sebagainya, saya terus start gamenya. Ha, senang tak? Okey, benda yang kedua saya suka untuk Vivo Y11 ni lah dia punya smooth. Okey, smooth dia lain macam sikit berbanding peranti permulaan yang lain. Takat saya guna, saya sebenarnya tak berapa suka tau Funtouch OS ni, yang mana saya rasa macam dia semak sikit. Tetapi untuk penggunaan saya yang lama, saya tak merasakan ada lag untuk penggunaan yang agak berat. Bagi saya itu merupakan satu kelebihan lah untuk peranti Vivo Y11 ni, yang mana saya merasakan untuk peranti kelas permulaan yang lain, kalau saya dah cuba untuk multitasking dengan banyak, dia dah start lagging sikit lah. Yang ini dia masih lagi okey. Macam saya cakap, walaupun dia merupakan peranti kelas permulaan, tetapi dia punya peranti ni sebenarnya anda boleh merasakan seperti anda menggunakan peranti kelas pertengahan. Untuk gaming, saya ada sediakan video khas di mana saya dah cuba dia punya suhu dan juga berapa game yang berat untuk Vivo Y11. Jadi anda boleh tengok video tersebut dalam video gaming saya. Apapun, setakat ni saya dah test 3 jenis game popular, iaitu Mobile Legends, COD Mobile dan juga PUBG Mobile, yang mana bagi saya dia ada suatu yang best dan juga tak best. Bagi saya ini merupakan satu kelebihan lah untuk peranti Vivo Y11. Tapi ada satu benda yang tak best, di mana dia punya grafik tu dah lock, kecuali untuk Mobile Legends. Saya dah cuba PUBG, dia punya grafik setakat balance, dan saya dah cuba COD Mobile, dia punya grafik setakat low sahaja, yang mana bagi saya dia tak terlalu tinggi macam peranti-peranti yang menggunakan Snapdragon 439. Tapi bagi saya untuk peranti kelas permulaan, dia bukan untuk anda bermain game lah. Jadi bagi saya kalau nak main game smooth tu dah okey tu, bagi saya memang dah cukup lengkap lah dekat Vivo Y11 ni. Satu kelebihan dekat Vivo Y11 ni ialah dia punya bateri, yang mana dia ada 5000mAh bateri. Memang cukup-cukup besar. Untuk harga di bawah RM500, hanya ada dua peranti, iaitu peranti ini Vivo Y11 dan juga Redmi 8. Saya cuba 3 game dekat peranti ni selama
sejam saya dah main Mobile Legends selama sejam, dia turun 12%. Saya cuba PUBG 10% dan saya cuba COD Mobile 12%. Jadi kalau kita kira-kira secara logik, anda boleh memain sekitar 9 hingga 10 jam dekat Vivo Y11 ni. Wow, memang lama boleh main game. Jadi kalau anda setakat guna untuk media sosial, anda guna untuk call, WhatsApp, Instagram, Facebook, saya rasa memang boleh bertahan sehari ataupun lebih. Okey, dia ada fast charging, iaitu fast charging 10W sahaja, yang mana saya dah charge. Saya guna untuk charge tu sekitar 3 jam jugalah untuk penuh dari 0%, yang mana bagi saya standard lah, 5000mAh kan. Okey, dari segi kamera, dia ada 2 kamera je kat bahagian belakang ni, iaitu 13MP dan juga 2MP. Memang sangat basic lah. Okey, kualiti gambar dia dari segi warna, bagi saya dia tak colourful, warna dia sedikit pucat, dan bagi saya untuk kelas harga dia dan juga kelas permulaan, bagi saya okey lah, dia berbaloi lagi lah. Dan untuk detail tu bagi saya okey lah untuk apa yang ditawarkan dengan harga RM499. Untuk tangkapan malam, ya, ini saya merasakan dia so-so saja, tak cantik pun. Untuk selfie, yang ini memang best. Untuk selfie, Vivo memang expert lah. Kalau pencahayaan anda tune waktu anda selfie tu, anda boleh nampak gambar yang anda tangkap tu memang terbaik. Tambah pula Vivo Y11 punya beauty mode ni memang boleh menghilangkan segala jerawat, jeragat, parut, segalanya boleh hilang. Kalau anda tak percaya, anda boleh tengok contoh yang saya letak ni. Ha, anda tak perlu beli produk kecantikan pun, dengan hanya menggunakan kamera Vivo Y11, anda boleh nampak cantik, anda boleh nampak anda punya jerawat semua, jeragat hilang serta-merta. Okey, overall untuk kamera, bagi saya untuk harga ditawarkan RM499, bagi saya memang terbaik untuk harganya untuk peranti kelas permulaan. Cuma dia punya waktu malam dia agak ke laut, agak fail sikit lah. Dari segi keselamatan, dia ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang dan juga face unlock. Dia tak terlalu pantas, tapi bagi saya dah cukup bagus untuk peranti kelas permulaan. Kesimpulannya, Vivo Y11 ni menawarkan sebuah peranti yang seakan-akan anda guna peranti kelas pertengahan, walaupun chipset dia ialah chipset peranti kelas permulaan. Jadi kalau anda merasakan anda nak bateri yang besar, anda nak kamera selfie yang cantik, bagi saya Vivo Y11 ni boleh menjadi pilihan anda lah. Yang mana satu lagi ialah anda boleh pilih Redmi 8, yang mana saya tak sure Redmi 8 punya kamera depan cantik ke tak. Tapi setakat saya guna tak cantik lah. Tapi Redmi dia ada IR blaster lagi, best kan, boleh kontrol-kontrol TV kat kedai mamak. Jadi apa pendapat anda, Vivo Y11 ataupun Redmi 8, ataupun ada peranti terbaik lain yang boleh melawan Vivo Y11? Nyatakan di ruang komen di bawah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.